Pusat Penyelidikan dan Pendidikan Keluarga Malaysia bakal ditubuhkan di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Pusat ini diharap dapat menginstitusikan keluarga Malaysia untuk menjadi hub penyelidikan, pendidikan, latihan dan penyebaran ilmu. Saya sangat optimis dengan kreativiti, inovasi dan kolaborasi strategik yang melibatkan pelbagai pihak. Pusat ini dapat memainkan peranan yang signifikan dalam meningkat, mempromosi dan menyebarluaskan lagi konsep serta usaha membudayakan nilai-nilai pengkayaan keluarga Malaysia. Dalam pada itu, warga institusi pengajian tinggi IPT turut diseru agar menghayati tiga teras dan nilai utama keluarga Malaysia iaitu keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Aura keluarga Malaysia dilakar melalui kerjasama yang harmoni, sikap saling menghormati dan keterbukaan pelajar terhadap perbezaan.